nak explore Ipoh yang kat sini pula. Kena besar sumpah, besar sumpah, besar. Up, up. Dah. Dah. Kita nak pergi Ipoh. Dah beli. Hai. Angin eh. Hai. Ni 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 ni. Hai, assalamualaikum. We're coming back and welcome back to my channel. Okay, untuk hari ni kita orang nak unboxing apa yang kita orang beli dekat Iko. Kita beli berapa hari lepas? Seminggu lepas tapi baru hari ni nak unboxing. Kau rasa? Ha, busy namanya. Kan kita busy kan Aaron kan? Aaron beli dekat I think about RM40 juga. Dua bag penuh ni. So nak tahu apa kat dalam dia? Tengoklah. I nak tunjuk resit dia pun, resit dia dah hilang. Tak ke mana I cari pula tak ada. Bag plastik yang pertama I beli Mr. Potato. Yang ni tomato punya flavor. I kalau pergi Iko, husband I pun sama dengan I, banyak beli jajan daripada beli barang. Kan? Awak beli apa Aaron? Awak nak ni? Barang yang kedua, husband I punya. Dia memang kemaruk benda lah ni. Apa ni? Layer cake dia macam Apollo kan? Apollo. Cake lapis. Tak payah cakap harga berapa pun, korang dah tahu lah, memang RM2.10. Okay, I dia beli marshmallow. Marshmallow ni sebab I nak buat Chubby Bunny Challenge dengan husband I. Maybe I akan terus record video Chubby Bunny Challenge tu, and then I akan publish nanti ataupun serentak kot. Ni kita tengok nanti siapa yang menang. I interesting gila plastik sampah ni. Bau kopi kot. Memang seriously satu bilik bau kopi sebab I pusing-pusing kata I ternampak benda alah ni, then I bau. Betul, seriously memang bau kopi. Dia ada bau apa lagi? Dia ada bau lavender, ada bau pandan dengan serai. Lemon. Apple. Limau. Itulah. Tapi kita ambil bau ni sebab dia paling, bau dia kuat gitu. Ni dalam beg plastik kedua. Beli jajan ni. Jajan paling legend. Daripada dulu sampai sekarang memang favourite. Tapi dah di, dia nampak macam benda tu tak dicuri. Tengok dia main tipu tanpa ai tahu. Cuba buka ah, dah tahu. Ini dalam dia ada 8, RM2.10. Aaron nak? No. Ai ada beli towel ni untuk Aaron. Ni kain ni macam mana? Fiber. Kan ni cotton. Kain dia lembut lah, lembut sangat. You cannot take that. Ni untuk dia pegang-pegang, untuk lap-lap dia. I beli bottle unicorn. Comel tak? Comel ke tak? Comel kan? Sebab I nak bawa pergi mana-mana senang. Minum RM2.10. Okay. Cantik. Tengok, dia beli hanger untuk Aaron lagi. Hari tu dah beli colour pink. Nasib baik hari ni dia beli colour hijau pula. Ni untuk Aaron. This one is for you. And this one is for you too. You can take it. I fall in love gila dengan sabun-sabun Iko. Hari tu pun I ada tunjukkan, I ada beli daripada Iko tapi dah penuh. Yang ni I beli lagi. Yang ni I beli untuk I letak I punya duit jual-jual online. So I beli yang ni.
Asal dia dah kemik. Okay. Ni tutup dia boleh buka tau. So don't worry. Dah penuh boleh ambil buka. Phone holder. Dekat kereta. RM2.10. Ha rasa? Ha, balik ke tidur. Tapi dia macam ni. Korang boleh tampal je dekat cermin kereta tu. Macam tu lah. And then I beli ni in case ada tak ada current. In case tak ada current emergency. Yes, boleh pakai. And then kena standby lah juga dekat satu dalam kereta. Kalau korang punya kereta rosak tengah-tengah gelap malam, tak ada lampu. Last one, barang yang paling last I beli ni untuk letak hadiah. Sebab family I ada buat untuk macam family punya activity. Setiap bulan kita akan sambut birthday siapa bulan ni. So I akan letak hadiah diorang dalam ni. Different sikit. Itu saja yang I beli dekat Eco Shop. Kalau boleh banyak lagi I beli, tapi cepat-cepat kita keluar daripada tu. Daripada kita, terus kita tak keluar, tak jumpa jangan keluar. Baik kita keluar cepat-cepat. And total round up semua dalam RM38 berapa puluh sen pun I lupa dah. So ya, kalau korang pergi sana memang tak akan jumpa jalan keluar. I beli barang yang memang nak guna. Yang penting tu saja. Korang jangan lupa kalau dah tengok video ni, like, comment, share, subscribe, okay? Thank you so much for watching. Jangan lupa tengok kita orang punya Chubby Bunny Challenge punya video, okay? Chubby Bunny Challenge video coming up.